Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Buletin Awani bersama saya Najib Arif, dan seperti biasa Buletin Awani kami paparkan kepada anda antara laporan utama yang kami sediakan di laman web kami astroawani.com dan juga laporan-laporan yang sedang kami kumpulkan sepanjang hari ini. Dan pada jam 5 petang ini dijangkakan akan ada satu sidang media oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kita menantikan laporan daripada rakan sugas Isra Khalid sebenarnya, tetapi terlebih dahulu pada jam ini sebenarnya Astro Awani hari ini menjemput Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang menerusi temubual eksklusif 100 hari Malaysia Baru pasca PRU ke-14. Dan beberapa perkara sebenarnya disentuh oleh beliau. Rakan sugas Ashraf Hasnan mengikuti rapat sepanjang temubual tadi sejam, dan juga selepas itu ada lagi temubual sedikit di Astro Awani juga. Apa yang boleh dikongsikan Ashraf antara butiran perbincangan Presiden PAS sendiri? Ya, Najib, kalau sebelum ini dalam beberapa siri wawancara 100 hari Malaysia Baru, ramai di media sosial menyatakan bila nak bawa pemimpin dari PAS, dan itu antara soalannya. Dan kemudian pada hari ini kita merealisasikan sebenarnya permintaan, dengan ramai juga yang bertanyakan di media sosial hashtag Tanya Hadi Awang dan pelbagai lagi. Beberapa isu disentuh oleh Presiden PAS ini pasca PRU 14. Pertamanya, beliau melihat dari segi berkenaan dengan perubahan tampuk pentadbiran kerajaan yang berlaku, di mana beliau menyatakan bahawa perubahan itu seperti yang dijangkakan oleh beliau, dan di mana beliau mengakui 30 ke 40% orang muda menjadi penentu, di mana beliau juga yakin dan juga gembira sebenarnya apabila PAS kembali ke kubu asal mereka. Selain beliau menyatakan bahawa pengundian kali ini tidak selaras dengan demografi penduduk. Kita dengarkan ulasan oleh beliau. Saya melihat bermakna perubahan yang berlaku memang dalam jangkaan, khususnya dilihat dan kerja selidik yang dibuat oleh PAS sendiri, kita dapati tidak kurang pada antara 40 hingga 30% pengundi-pengundi muda yang menjadi undi penentu, dan mereka membuat pilihan mereka sendiri, perkata harapan mendapat kemenangan, simple majority. Yang kedua, PAS sendiri dapat kembali di kubunya yang asal, Kelantan, Terengganu, dan hampir menang di Kedah. Apa yang saya ingin tarik perhatian masyarakat umum ialah kemenangan ini tidak selaras dengan demografi penduduk. Kerana penduduk Malaysia 60% adalah penganut agama Islam. Yang keduanya, perlu dilihat bahawa rakyat memilih wakil-wakil rakyat mereka. Dengan sebab itu, walaupun kata harapan mendapat kemenangan dengan harapan yang satu, iaitulah menjatuhkan Malaysia Nasional, tetapi parti ini mempunyai ideologi yang berbeza, pendekatan yang berbeza. Apa yang perlu diambil kira bukan sahaja wakil rakyat, tetapi rakyat yang memilih.